Hello Penang, sumpah hejok. Dalde cuman momo seneng suka gen. Babu sudah paksa. Dalde kibira men lungja. Belum nimo babu sana. Getok nam cewek bil bil na. Dalde kibira men lungja. Dobol kat dengan na. Kibira men nara. Wah macam. Puri kepa, mereka. Oh, anda ini dukung iya na ba? Dukung iya na riba sana. Awa. Dalde kibira men amjo ha. Mana kibira men asa susah gen. Kameramen namjo dalde dongja ba. Ja ami latu cak susah di kameramen nama mana ba? Dalde na ama mana? Mana ba macam mana? Hmm. Oh ya dia na ama, nanti aku tu le canda dalde amna namjo ada ba? Kini tu kita mungkin. Jadu ku buka macam jadu ba bisa rodi ni mana? Kemana saya dalde sakti macam? Jadu ba mereka kini bisa dong wahan kau bentak ayat nang. Cak habis ayat dong sedih. Iyo, kau pergi tinggal sana. Oh, tinggal, tinggal. Nungguan nanti tiba. Kunci tiba, mereka kan kan. Tungja. Tungja ada. Ini bukan toko, mereka nak tak. Ini mau tunggu aje. Dalde momo challenge, so amgen, angla support kau. Bawa saya main video kita ni betul sah. Miasan, miasan, mai gen. Nama ikan amgen, angla tunggu apa? Sama amgen. Smooth aja, momo smooth aja. Anak support kan juga ni. Tahu kau mana anak kau mereka ni punya cuma dah. Babu sih nasi batam, mangga sih batam. Berapa rasa nih babu itu na? Ayah. Angga rang ya, masih buah angga. Tangwa. Kalau kau mana anak kau tu, mesti buat. Pecik kilo lima tu, ina buat. Iba, baik baik banyak. Jat lagi. Mau masuk pajuk? Bot gen mah. Oh no. Berapa? Mau siapa? Mau masuk apa? Bot apa gen mah? Jual cerian sok apa cingin? Cingin dong. Betul ke sok apa? Iki tham. Iki tham sen sok pengen tau. Jadi babu sana juga sok pengen angin sok saja. Acha nas kaya cum. Acha nas pun kerja. Cingin dong bu. Ding ding. Dah ada momo sok pajuk. Momo. Challenge kan challenge. Ya bro. Chicken lollipop. Yang ada momo sama ni zaman saya cakap ni chicken lollipop. Saya cakap apa dia? Dah mau cari kita pasing bu lah cari cari nak dia. Si ko dah si. Si dah orang bayar sama ni. Sama. Oh si, mana cakap ni bangi bangi nunggu cakap nangin ya? Ais awak ni macam apa? Wei, mana nangin tu nak amgin ba? Hai. Hagin ok juga, sawah mana ya bu? Hai, awak bang pertama. Ya, absen sini pula. One, two, three, go. Ayo. Oh, ya ramai orang mang. Ah, ikan ini, ini hari. Hmm. Nong cak cak ni apa dek? Sabo. Cak cak ni. Hmm. Hah? Buat apa ni? Ayah. Gula ha. Bapak. Kat ni dah ni ha. Kat ni dah boleh ni. Gek kolachi kolachi ni babu sana bak kolachi ang babu gek kolachi. Nak kumpat awan. Ni. Dengereng. Kau main apa nanggut? Angga support ke bu, momo sana. Hmm, ini bangun bangun momo support.
cat niak tu ibak nak yang macam ni. Tak lupa lah saya cat niak. Ang mga kapot to bow. Bil pa ng school din haka. Magal ka ba? Chat ni wa ti yun ti nung cha ta ke am na ti ke. I will go to the house. Jalan ke daerah kolong di chat lagi. Mau finish. Wow. Kacau boleh kok. Cilen, sepai. Abis bulan juga, abis. Tak sah lah macam tu biar, tapi mana tak ada macam tu biar apa sih? Anggap apa macam aku jaga tau ye, tunggu yang aje gitu ni tu ya. Aku tinggal hongkat dan saya pun tak kelinga minta dan dia asyik kolonnya kan? Siapa yang cengnak ya? Tak ada cengnak ni kan yang cengnak pun tau lah chicken lollipop pun cak gen babu sana deh amang jengah sama cengnak angat deh tau deh deng deng tadi ya. Tadi ya kon bon ki ja ba sa pucha nak ni tu de. Sana mak kita nak dah. Awak tak sayang aku. Mana? Momo pun dia tak kali sayang aku. Kalian dah tak buah. Angam mahal ni mau. Kalian dah tak buah. Tidak murah. Eh, mana aku cak ini nak aku cak ini nak nak orangnya. Ayo. Kalian dah tak buah. Demo mau aku jam mana? Ya aku pun nak tunggu. Momo tak nampak dia biar dia ambil ha. Mama ambil hari yang tak dah. Hari pun aku komennya nak kata mo. Dia dung sang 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 Chutney.
Jatuh gila lah sama dia lah. Tengah dia tengah pelahat. Dia bel bel pergi saja ada saat semua ramna skimena. I'm tell you how. Kita tuk nama siapa ya lah? Tak suka juga saja dia dia. Tapi si nak pula. Hai, hai, baru kata aku tu mereka. Mana mah? Sia-sia ni, cak-cak-cak. Ya dah. Tinggal aja dia. Nama pun buat gila. Last ke bahawa saya menambah anak tengah. Untuk aku cari tak sekarang apa? Dengan aku pun tak suka. Syuk buat lo. Ya syuk dah udah. Kekerang tu pun. Wahai! Bawa bapak! Dah kerang! Duh! Wahai! Bawa bapak! Nang dapat ya dah. Dak cai buat. Kita lah kemukan tu video kau ni ni nak. Tadi anak anak mai ha, mai hendak kian bapu tu nam jodoh. Next time mom. Wah. Mai cek dek cukup nak kau pun. Bukan tu hang abah. Next day, ya. Chicken lollipop. Acha next time chicken lollipop berapa pagi na? Nina sobat deh, bertegi sana mana? Tahu biasa ya ha? Selidah aku mai bawa bohakan bohanang sini. Bangga mica, bayi mana nak libang sana mana? Haru. Tak kira tu, lihat tahu di bawah di sini ka? Ini aku lebih amat jok kalde, amat jok. Di bawah di sini ka? Tak kira tu, jangan bawa tu lah. Itu apa nak beli? Ya, cumi permanen restoran. Wah, cumi kamera kamera ni cuma yang restoran non, cara ni berapa? Wah, wah, ya sudah, sudah tua. Akan jual tak sana di badia restoran ni deh. Eh, bukan, bukan beli nak lah. Betul. Suam mak nak tapi tak. Angan mak. Ang na support sa kas tuni support sa mubarang de. Do chao jang ang nama. Do ham nai. Babu sana ni mo matak sa baka niya. Kilet sa ni kita de doing nga. Try na kilet. Wah. Ano ba? Yan ang pagkakana. Tao de siya ito doon kung kaya nga video ko. Yes siya ha. Tunggu nampak mah. Bye bye. Dek saya mana? Video gak sih seberapa gak? Yang mau macam ni, rock buat. Mah? Ni show sokoba. Sokoba. Kemakan ni sokoba. Makan sih gak sih gak sih video korang kan. Bawa sahaja challenge kagak juga. Jola chips nak korang macam ni sokoba. Tadi deh. Bye bye.